Hai guys, bertemu kembali kita dalam masak memasak bangsa. Apa tu guys? Okay, hari ni saya nak masak sardin, sambal tumis sardin. Sambal tumis sardin. Okey, bahan-bahannya adalah seperti minyak masak, sardin tin, serbuk perasa, air asam jawa, cili boh, cili padi, bawang Holland, halia, bawang putih. Okey guys, kita mulakan merumis. Okay guys, kita panaskan minyak dulu, minyak masak kita. Kita tunggu sebentar. Okay guys, kita boleh menumis bahan-bahan tumisan, bawang Holland, bawang putih, halia. Kita nak semua bahan-bahan tumisan ya. Hari ni masak senang je, simple. Okay, tunggu sampai dia naik bau lah. Alright. Okay, nampaknya bahan tumisan kita dah garing. Kita boleh masukkan cili. Cili boh kita. Baik, sudah sampai garing ya, lebih sampai garing ya. Ini dah. Kasih lalu ni betul-betul masak lah. Okay, nampaknya lada kita dah garing, kita boleh masukkan lah air asam kita, air asam jawa, dan kita boleh masukkan sardin kita lah. Sardin America. Alright. Okay. Kita tambah air sedikit guys. Tambah air sedikit. Alright. Dan kita boleh masukkan sedikit serbuk perasa secukup rasa. Alright. Okay guys, nantikan hasilnya. Tara, dah siap sambal tumis sardin. Okay guys, moga ianya memberi manfaat kepada anda semua selamat mencuba. Okay baik, terima kasih.